Assalamualaikum. Ada cerita pakam saya kau lari kita Camden Town way. Wajib baik kita. Macam orang kau tua le, soalnya pasal tu kau. Dua orang muda wale, papa zohud. Kau soalnya syukur ada kan? Kan. Isteri kau ada. Sojkom. Master Ruki. Oh, kirasi. Kau dah kau ini چاله پاره سنجا، چاله پاره سنجا. داکیم نتام دلیر مزدار زد. اول تما دا یوی کیشته دیکتا گستی زو پاره کیزم. داد اگری نبازی بیات استم زو کلی جذباتی شوم. الفاظ می نکوتی خوای دا خو خیر. داکی. از جت افسر که من چیدا. سید زو پتاه پول برا بودم دادین آگار تبدیل چی کم دینو. داده. باشه. دلیر مزدار خر. داد تو لبی میاد تا غزی داد. بسه تورس پلیستی. Oh, dah cikam tuan orang dah dia. Dah kisah itu lari. Oh. Dia sekolah je lah. Dia tuai Camden Town. Tuai ni. Dah pergi. Dah dia tanya lu pergi ke mana buat asal. Kamu biar biar tak. Bal pilam biar pasu pergi kisah itu jorum. Abah susah tak kamu cik abah. Sangai. Dah kisah itu lari di. Oh, pergi ke mana tiket agas tadi. Dah ho. ते दागोत दाग किस्ते दी दागा दे अख़ाज़ोरु खाता क्या ना नो दाग किस्ते ते बजोस पर खेज़म दाव पर दोलसिंब जीरा वाईनी और दलते चकम दे नो जमा दागा दे और जब चकम दे नो बिया तास्ता खेम चेर दा ट्रिप संदे और दाब दागो हल्क तो ज़वान तो खुद दागे ग्रांड प्रीवज़ी से पश्पालस पुन्� Nah, pon dah bandar tiket prewa tu. Oh, itu sekam dia tu. Berapa tahun? Tahu macam mana? Dah sampai sini. Oh, dah tanya orang aku. Mata yang bicara mau apa? Excuse me. Ah. Hello. I'm here. Dah ada kepala elok. Tahu tak korang dah wakil film hero deh. Oh, dah ada. Oh, dah dah tak ke? You are manager here. Dah pergi dah ke? Dah company dah, dah boat trips. Dah pergi rumah. Dah agak tu dah ada kisah. Bosh. Ah, apa sih kamu dengar? Ah, you say something, man. You say something. Say hello. Hello, everyone. Yeah, hello, everyone. Your name? Felix. Felix. That is cool. Like, over there, the smiling face, hamde. Oh, pretty hamde. That is hamde. Beautiful hamde. Zabardast. Thank you very much. You got a booking, yeah? Huh? Yeah, I have the booking, yeah. Sada Salim. Yes, Sada, yeah, yeah. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. I will let her, take her. दादा का तो दादा माँ किस्ता ही था और जो पढ़ी को जमो इट विल टेक मी टू द पेडिंगटन ओके थैंक यू पेडिंगटन पेडिंगटन सेकंड नेम इज लिटल वीनस है लिटल वेनस ओके ओके वाकी दैट्स लिटल वीनस ओके डियर थैंक यू वेरी मच थैंक यू जल्द तक दाखल करना सी और जो देते और कुछ दासंग दे दाबोस Oh, zama shata si tuhi. Oh, zama dal tapadi kiki na samdar dera kade. Tapai kiki don halak kiki na sa da bosrawani kiki kahiri ubya bazo. Taus tu cikal ramuan si nizwa kat taus ta da agi balah. Kau mata taus tau kiki na si da juan disi yoshan nade. Cerita, tu muskil kiki mama yusaki. Kalau sura tu bawa nari teri shukna mama yusaki. Kudar dier merabat baca de. Adi marga itu gore, waktu itu marga itu ada gan halak teh, aku dah iri gira, tapi marga ini, dah gore, dah dia rasa berdas. Dah wain lah, Kalau kau boleh rasa dia faham sih cara umi nacai, awak nur cik ada gore teh, dah. Tadi ada si mazdar je, mana dia mazdarak lah, jadi baru sahaja dia. Tadi si dah ada, si, ada mana orang film ni juga dia baru sahaja dia ok, masa para dumra,
دا به چې کوم نن چې بیا کله روان شو بیا تاسو ته پوښي هغه سمانه کوي.